Johor bakal menjadi negeri pertama di negara ini mempunyai pusat rawatan kanser yang komprehensif. Pembinaan Pusat Kanser Tunku Laksamana Johor, inisiatif Sultan Johor, membawa rawatan kanser terkini ke negeri itu. Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar bertitah usai itu sebagai memenuhi impian almarhum Tunku Abdul Jalil yang mangkat akibat kanser hati. It is my hope that with this new hospital, cancer patients will have the best medical attention. And a facility right here in Johor Bahru. That is why a portion of the money that this hospital makes will be channeled to help needy cancer patients and their families. We want this hospital to benefit poor cancer sufferers and their families. Pusat kanser itu akan diterajui sebuah syarikat berasaskan kesihatan dari Singapura, ASEAN American Medical Group AAMG yang khusus untuk rawatan, penyelidikan dan pendidikan mengenai kanser. Fasa pertama projek melibatkan kemudahan diagnostik dan rawatan kanser terkini dengan nilai pembangunan kasar RM300 juta. Ia bakal menyediakan 30 katil harian dan mampu merawat sehingga 7,000 pesakit dalam setahun. Fasa kedua pula merangkumi perkhidmatan pesakit dalaman termasuk satu sayap patuh syariah khusus bagi pesakit wanita. Pembinaan dijangka bermula pada suku ketiga tahun ini dan memulakan operasi pada penghujung tahun 2020.